Pada kada durian. Alah. Eh. Top. Ada babi ni? Top dengan LL nanti. Top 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 top. Mana ke kencing je top kan anjing. Kat top. Sini top. Tak tak tak, dah mati. Yang top dah mati pun. Dah top duluan? Haa. Ni lain, ni lain. Pelan je lah, mak telur hilang eh. Abang babi check babi. Tak payah check lah. Noob NG je bangang ni. Last. Satu star. Satu star kuning. Mission Babi. Accomplished. Makro. Makro pelepatat kau. Kalau makro pun tak ada aku carry game anjing. Tadi aku carry. Aku nak carry kan tadi. Hah? Tadi aku yang carry tu. Ah, betul aku sama makro. Kau ke aku patat. Sama lah. Ui, L. Jeri tahu L. Terbayar. Cepatlah. Alah, hai. Masih nak sniper macam Rosmah. Sniper only sebab kopi. Okay, dia pandai lagi pada Mah. Alah, alah, bodoh. Alah, dia fikir saya stop ke apa, babi? Alah, hai. Dia dah sharp macam aku. Betul lah. Betul lah, Rosmah. Oh, hai. Tahu saya tak yakin pun tak apa lah, babi. Lepas ni Mah kau sepikir dua, Mah. Buat orang geram eh, sama tim. Babi, ada tim aku tadi dia bagi tau. L, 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 L. L, cepatlah L. Bomb dah tag. L, cepatlah L. Cepatlah. T, T, T pun. Cepatlah Mah. Kau satu-satu anjing. Lambat dah semua. L, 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 L. Baiklah. Kau balik mana babi ni? Kanan. Kanan, kanan, L. L. Beda, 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 beda. Apa dia kau cakap ni? Alahai. L, beda, beda, beda. Benda ni. Eh, tu Nero. Tak lah, lupa lah. Lupa sudah, L. Dekat depan L. Lupa lah, info. Beda. Ah, maknanya kali ni ramai-ramai lah Rusty lagi ni kan. Tapi ya. Top dia tu. Cepat lah, Mah. Top dia. Top dia, top dia, top dia, top dia. Cepat lah. Ramai lah. Dia satu front top A, dia. Front A. Front A top dia. Cepat lah, bro. Abi, ni macam... Selus dia sini. Camper. Ui, cakap sedap. Set lah. Set lah. Malah set dia. Top dia, top dia. Cepat. Abi, ni speed kit dah habis jalan tadi, Abi. Bagi nak pisau. Bukan pisau, bos. Hah? Pegang lah pisau. Kau. Cepatlah. Pak ada speaky lagi tu. Tak nak pakai siang-siang. Mati ni. Shotgun bos. Cepatlah. Tak tak shotgun. Mana kau tahu? Oh tak eh. Rifle, rifle. M4, M4. Rifle, M4. Cepatlah bos. Cepat lah bos. Babi diam, babi sikit lagi anjing. Kau kau yang selur. Cepat. Kau ni pun pegang lebih so. Cepat lah bos. Babi diam, babi kau dah mati. Cepat lah Mah. Mah cepat Mah. Mati, aku mati, Mah mati. Lagi tak ada fight. Tahu pun. Kau dah memang. Nanti kill 3 pakai bom tu. Jangan kill tu. Itu je. 3 tu. Itu je. Itu dah last kill lah tu. Mantan. Amat kan? Mana tak lama tak nampak. Dari mana lagi ni?
Kerja lah ada. Ajak dia jumpa pun dah susah sekarang. Dia kerja 12 jam lah satu hari. Sniper bang. Kau tak tak pandai pakai sniper. Rugi lah kat tangan orang yang siap. E, A, B. L, L, L. Tank, tank. L. Tank, tank, tank. L dah mati dah. L. L, L. Eh, reach party. Babi dah nak L lah. Apa dia punya camper? Camper? Bepalnya. Pergi je lah. Apa slow walk lagi kan? L. PC kecil. Mampok je. Kau tak nampak ke? PC tak nampak atas eh? Tak. Eh, ni lagi satu. Wai. Dah lah bodoh. Dah lah tak bodoh. Baik-baik patat ambilkan cepat anjing. Dalam L ada ya, dalam L ada. L atau Didi. Banting. Kaku. Double kill. Ba. Aku yang kill yang plan, kau yang nak. Kalau aku tak kill tadi tu. Aku boleh di defuse dan play dapat. Two box. Apa yang two box ha? Two box. Two box kat mana sial? Depan market lah. Tahu ada. Market tu lah. Two box. Two box apa? Two. Gila bos. Babi. Elah. Oleh patat kau El. Babi datang aku depan belakang anjing. El ada dekat kau pun ada. Elah tu. Betul lah. Kah. Cepat lari kah. Mission accomplished. Sweet kena. Hai, main. Betul ke senang ni game. Eh, babi kita tak nampak 10 pun pantat. Macam solo speed eh, cik. Mak mati, confirm mati. L, L, cepat L. L shotgun. L, 2, L, 2. Ada 2 kat L tu. 3, 3 kat L tu. Jaga depan L. Dia satu, L, L, friend, L, friend. Cepat bos. Window kau nampak? Babi nampak. Tank, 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 tank. Cepat bos. Belakang kau, ah, situ. Ah, ah. Pi! Alamak, kibat banyak habis gelas mati. Cepatlah, ma. L lu shotgun. Cepatlah push market lambatnya. Ada satu perit orang. Perit. Perit dah mati tu kau kill buat. Dah. Ah tu dah jalan. L. Oi, ini kill macam hebat.